Ini balsanya, Pak. Wis. Ini, Pak. Positif A2. Itu banyak. Ringan, balsa ringan ini. Positif nanti. Nanti jenengan atur ini balsanya itu positif. Itu, Pak. Wah. Sip-sip ini, Pak. Positif nanti, Pak, ke jenengan. Ini, Pak. A2. Ini A3 ini. Ini A3. A2 superan. Ini, Pak. Sip-sip, Pak, balsanya, Pak. Wah, itu, Pak. Pak. Are asem gudan, Pak. Super, Pak. Ini enggak ada merah, ringan semua. Itu. Ini, Pak. Itu, Pak. Banyak, Pak. Positif nanti. Wis. Itu, Pak. Balsanya. Tak usah.